Dalam perkembangan lain, Perdana Menteri menjelaskan proses pelantikan pengerusi baharu Suruhanjaya Pilihan Raya telah melalui prosedur ditetapkan dan menunggu perkenan daripada Yang di-Pertuan Agong. Yeah, I can understand because the deputy is not. Of course, we don't consult the deputy chairman whom we will appoint. We have to go through the process. Beliau berkata demikian sebagai mengulas pandangan timbalan pengerusi SPR Azmi Syarum berhubung kaedah yang lebih telus dalam pemilihan jawatan pengerusi Suruhanjaya itu selepas persaraan Tan Sri Abdul Ghani Saleh 9 Mei lalu. Datuk Seri Anwar sebelum itu sempat meluangkan masa melawat pameran era pasca normal Madani di Berjaya Times Square.